Caro, Kita main apa ya depannya? Abi jadi Jepang abi. Ho, Israel. No, tak nak Israel. Abi nak Jepang. Dragon Box. Oh, Chinese New Year, baby. Oh no, I don't know what, how to play this. Game susah. Ni tak pandai. Nana tu anak je. Nak pakai. Nak. Tak besar ni. Yatu bad guy. Yatu ambil fan. Yatu bad guy. Oh no. What is this? Ada bad apa cuba? How to shoot? Apa kau tembak? Apa kau tembak je? I don't know how to shoot. Apa kena tembak? Hey. I hope I'm doing this right. Abi tembak. Senangnya main game ni. Senangnya main game ni. Do
do do do do do do do. Let's go, baby girl. Oh, same. Apis kena mandi. Tak nak. No mandi. Oh dang. Oh dang. Ah. Ah. No. Ah dang. Dang it. Dang it. That one die. I'm the noob. Let's not try. Nah. I do this.
Ni lah. Ni apa ni? What is this? What is this car? Tembak Aisyah. What are you doing? To battle. I got one, baby. I got one, baby. Oh dang, what happened? Engine Abi rosak. Siapa tembak? Oh! I cannot move. The heck? Also, this is not what I always play. I play the Finnish Tech 3. But these guys, yeah. Ugh, these guys. Sweden. Yeah. Tapi ni part, tapi yang ni yang finish. Aduh, apa ni? Hah? Oh.
tiga kali. Boleh main sekali, tapi kalau bayar gold boleh main dua kali. Team Team blue. Tapi hijau. Nah, hijau tu tak tahu. Oh, tu hijau. Hijau. Entah dah. Ha. Tak boleh kata blue. Saya potong. Alamak, jalan salah lah. Bodoh lah kita kebal ni. I chose the wrong type. Dua lawan satu. Dua menang. Kenapa tembak bawah? Oh, bawah tu radiator. Tak. Kat belakang. No. Tapi tak nak guna, not accurate. Gunalah, free. Oh, no. Oh. What's that? Dah mati lah. Dah mati dah. Aduh. What the fuck, man? Why you die? Kena bom. Cari lah, cari. Alamak, tembak gana. Tembak gana. Orang lain ni buat apa tak? Nah, finally.
No, no. Ada satu orang je dia nak dia, satu orang nak pandu satu ni. Oh tu. Yang lama. Ya Allah. They are ruining my plans. Yelah, jangan sama ni perspektif. Jangan sama nampak. Mati sebab kena artileri je. Controller's phone. What is happening? Guys, what happened, guys? Kenapa kata no controller's phone? Tu, mana? Saya akan kejar ni. Hey, no! Should have used HE rounds. Tembaklah. Oh no. Tak payah puja sebenarnya. Tak guna, I use the wrong rounds. This sucks. Oh, oh, what's that? Ni saya powerful tapi saya guna yang lain, yang round salah. Jangan gaduh. Abi makan ke mana? Of course. Yang tu? Oh, cool. Alamak. Yes. Let's use same technique, guys. No one will expect. Kalau yang tak ada yang meletup tu, nanti dia lalu je. Kalau dia meletup tu, dalam tu ada TNT, nanti meletup. Kalau letup dapat bunuh benda. What are you talking about? Muah! Muah! Ha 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 ha. Tu banyak pokok ni! Ni jungle. Jungle life. The onceler. Om barong. So slow ni atas tu. Ah ya, yeah, captain. This looks like wrong way but who cares?
This thing has very bad engine, so slow. Let's go. Uh-oh. Don't do that! Ah! Yes! Diorang pergi kat zombie, tapi diorang tak pergi nak capture. Diorang nak pergi dekat hill. Bye-bye. Ginormous cannon. Artillery piece. Hancur orang tu. Letup, letup. Oh no. Uh-oh. Oh no! Run, run, running, running! Aku tengok lawan kat bawah tu. Tak nampak pun saya. Sneaky way, right? I am telling you, this is the right path. Shhh! Zani, kena spinning. Oh no! Ya Allah, mana saya ditembak situ? Horrifying moments caught on camera. Where am I? Where is this? Wow. Ni longitude. Ni longitude kan? Wah, ABC semua hilang.
is so bad. We are losing. Oh no, we are losing. Kenapa asyik gaduh? Tadi dia banyak lagi pokok, sekarang lagi sikit. Senang je kan? Yeah. So. Tak mati-mati benda ni. Oh no, I am dead. Reload! Oh. Yes. Yes. Two. Fast and Furious reference. Oh no, one guy is injured. Oh tu yang lama.
Oh, semua lalu sini ya? Tak, dia langgar batu. Slownya turning. Tengok ni. F engine. So slow! What is the speed? Tengok ni, tengok ni. This is powerful. Help, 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 help. Yes, orang ni tolong. Good person. Dia tolong repair. Ha, tengok, dia semua nak sniping. Sikit je orang nak tu. Kena tunggu nak ni untuk turn je dulu. Alah, matilah dia nanti ke tembak. Semua orang nak kau terbang. Yay. Jom solat. Oh, lama lagi lah. Oh, dapat duit. Ah. Beli bender. No. Ah, patut untuk beli. Beli guna duit. Tak nak beli lagi. Tak nak beli lagi. Dah beli dah. Japan punya.